Ah, tak apa. Siap. So, cuba yang rasa aku boleh tak boleh. Dah habis betul lah. Siapa buat ni? Aku nak tembak pun. Zul, Zul buat barrier belakang kotak tu, jangan depan kotak. Belakang bukan depan. Ha, belakang. Tu depan. Aku cakap belakang, belakang kita. Depan kotak. Takut. Pecah satu. Zul, belakang kotak tu bagi kita lepas boleh depan.